Cara tengok fuse proton rosak atau tidak rosak. Tengok dalam. Dia may use apa? Dia may use apa? Ini U cantik. Okay, ini U cantik. Ini sudah sambungan sudah putus. Broken fuse. The fuse broken. The connection snap. Broken. This one is good condition. Is continuous. This one, the U is broken. No connection. Blow. Okay. Subscribe.